Pernahkah anda tertanya-tanya mengapa kaedah manifestasi tradisional selalunya gagal? Anda sudah mengulang-ulang afirmasi, membina papan visi dan memfokuskan seluruh tenaga pada keinginan anda, namun hasilnya masih tiada. Anda mungkin mula berfikir, adakah semua ini karut? Atau mungkin anda yang tidak layak menerimanya? Uh, jawapannya lebih mendalam dan jauh lebih berkuasa daripada yang anda sangkakan. Masalahnya bukan terletak pada teknik yang anda gunakan. Masalahnya ialah kita telah diajar untuk melihat manifestasi dari sudut yang salah. Kita diajar untuk mengejar, untuk memaksa, untuk meminta dari satu keadaan kekurangan. Hari ini kita akan membongkar kesilapan ini dan mendedahkan mengapa kegagalan anda sebenarnya adalah bukti terbesar bahawa Proses manifestasi ini berfungsi dengan sempurna. Anda tidak gagal. Sistem ini sedang memberi maklum balas yang tepat kepada isyarat yang anda pancarkan. Sebenarnya, alam semesta tidak bertindak balas terhadap kata-kata anda. Ia tidak peduli dengan afirmasi yang anda lafazkan jika di dalam diri anda anda bergetar pada frekuensi keraguan dan ketakutan alam semesta bertindak balas kepada satu perkara sahaja iaitu frekuensi atau getaran keadaan dalaman anda apa yang anda rasai apa yang anda percayai pada tahap paling dalam itulah yang menjadi siaran tenaga anda jadi jika anda mengafirmasikan kekayaan sambil merasa cemas tentang bil yang perlu dibayar siaran sebenar anda adalah kebimbangan bukan kelimpahan ini bukan sekadar falsafah kerohanian. Ini adalah asas fizik kuantum. Kita hidup dalam lautan tenaga yang penuh dengan potensi tak terhingga. Medan kuantum ini menunggu arahan daripada pemerhati iaitu anda. Dan arahan itu bukanlah perkataan yang anda ucapkan, tetapi keadaan kewujudan yang anda jelmakan. Bersiaplah untuk mengubah segala yang anda tahu tentang mencipta realiti. Sekarang mari kita fahami konsep paling penting ini. Setiap kali manifestasi anda seolah-olah gagal, ia sebenarnya berjaya seratus peratus. Medan kuantum tanpa belas kasihan hanya memantulkan kembali kepada anda keadaan dalaman sebenar anda. Jika anda hidup dalam keadaan sentiasa merasa tidak cukup, anda akan menarik lebih banyak situasi yang mengesahkan perasaan tidak cukup itu. Jika anda sentiasa menunggu sesuatu di luar untuk membuat anda bahagia, anda akan terus berada dalam keadaan menunggu. Ini adalah undang-undang alam yang tidak boleh diubah. Kegagalan anda bukanlah hukuman, ia adalah maklum balas yang sempurna. Ia adalah cermin yang jujur menunjukkan kepada anda di mana getaran anda sebenarnya berada. Di sinilah sains kuantum memberikan pencerahan yang luar biasa. Salah satu penemuan paling mengejutkan dalam fizik kuantum adalah kesan pemerhati. Eksperimen seperti eksperimen Dewey Celah menunjukkan bahawa zarah asas seperti elektron wujud dalam keadaan potensi yang tidak terbatas sehinggalah ia diperhatikan. Apabila ada pemerhati, potensi itu runtuh menjadi satu realiti fizikal. Fikirkan tentang implikasinya. Realiti anda wujud sebagai lautan kemungkinan sehinggalah kesedaran anda. Iaitu anda sebagai pemerhati. Menyebabkannya menjadi satu bentuk pengalaman yang nyata. Faktor penentunya bukanlah apa yang anda lihat tetapi dari keadaan mana anda melihat. Jika anda memerhati realiti anda dari keadaan kekurangan, anda akan meruntuhkan potensi menjadi pengalaman kekurangan. Jika anda memerhati dari keadaan kesyukuran dan keutuhan, anda akan meruntuhkan potensi menjadi pengalaman kelimpahan. Jadi, persoalan sebenar bukanlah bagaimana untuk mendapatkan apa yang anda mahu. Persoalan sebenar ialah siapakah anda perlu jadi untuk membenarkan realiti yang anda inginkan muncul secara semula jadi. Ini adalah anjakan dari melakukan kepada menjadi. Daripada mengejar, anda mula menarik. Jadi, mengapa begitu sukar untuk mengubah keadaan dalaman kita? Mengapa walaupun kita tahu semua ini, kita masih kembali kepada corak pemikiran lama yang penuh keraguan dan ketakutan? Jawapannya terletak jauh di dalam sistem operasi kita. Neuroscience memberitahu kita bahawa 95% daripada tingkah laku pemikiran dan emosi harian kita dikawal oleh minda separa sedar. Minda separa sedar anda adalah himpunan program yang telah direkodkan sejak anda kecil. Kebanyakannya melalui pengalaman emosi yang kuat. Jika anda membesar dengan pengalaman kekurangan atau jika anda pernah melalui kegagalan yang menyakitkan, minda separa sedar anda akan merekodkan emosi tersebut sebagai sebahagian daripada identiti anda. Oleh itu, identiti anda mungkin secara tidak sedar terikat dengan naratif seperti Saya tidak cukup baik atau saya perlu berjuang untuk segalanya. Apabila anda cuba memanifestasikan kelimpahan, anda sebenarnya sedang berlawan dengan 95% daripada diri anda yang telah diprogramkan untuk mempercayai sebaliknya afirmasi yang anda lafazkan dengan minda sedar anda yang hanya 5% itu tidak akan mampu menandingi siaran kuat dari minda separa sedar anda. Inilah sebabnya mengapa anda boleh merasa teruja tentang matlamat anda untuk seketika. Tetapi, kemudian perasaan cemas dan ragu-ragu akan kembali menghantui. Perasaan itu adalah siaran daripada program lama anda. Untuk benar-benar mengubah realiti luaran anda, anda mesti mengubah identiti dalaman anda. Anda perlu memprogram semula minda separa sedar anda. Anda tidak boleh mencipta masa depan yang baru sambil berpaut pada emosi dari masa lalu. Anda perlu membuat keputusan untuk menjadi versi diri anda yang sudah pun memiliki apa yang anda inginkan sebelum ada sebarang bukti fizikal mengenainya. Bagaimana kita boleh mula mengubah program dalaman ini dan menyelaraskan diri kita dengan realiti yang kita inginkan? Jawapannya bukanlah melalui paksaan atau pemikiran positif yang dangkal. Jawapannya adalah melalui penyelarasan fisiologi. Kita perlu mencipta satu keadaan dalaman yang kita panggil koheren Koheren adalah keadaan di mana jantung, otak dan sistem saraf anda berfungsi secara harmoni. Apabila anda berada dalam keadaan koheren, anda memancarkan isyarat tenaga yang jelas, teratur dan berkuasa ke medan kuantum. Fikirkan ia seperti stesen radio. Jika anda memancarkan isyarat yang bercampur aduk dan tidak jelas, pendengar tidak akan dapat menerima mesej anda. Begitu juga jika fikiran anda inginkan kelimpahan tetapi hati anda merasa takut anda menghantar isyarat yang bercelaru kepada alam semesta. Bahan yang hilang dalam kebanyakan amalan manifestasi adalah koheren. Kita perlu menyatukan fikiran dan emosi kita. Kita perlu merasakan perasaan keinginan kita yang telah tercapai di sini dan sekarang dan cara terpantas untuk mencapai keadaan koheren ini adalah melalui pernafasan. Pernafasan adalah jambatan antara minda sedar dan tidak sedar, antara dunia fizikal dan dunia tenaga. Saya ingin berkongsi dengan anda satu ritual praktikal yang boleh anda mulakan hari ini. Ia sangat mudah tetapi amat berkesan. Duduk dengan selesa, tutup mata anda dan mulakan pernafasan yang perlahan dan dalam. Semasa anda menarik nafas, katakan dalam hati anda, saya hidup. Rasakan tenaga kehidupan memenuhi setiap sel dalam badan anda. Semasa anda menghembus nafas, katakan dalam hati anda dalam koheren. Bayangkan semua sistem dalam badan anda menjadi selaras dan harmoni. Lakukan ini selama beberapa minit. Latihan ini secara saintifiknya akan menenangkan sistem saraf anda, menyelaraskan ritma jantung anda dan mula mengubah gelombang otak anda. Ia adalah langkah pertama untuk menyiarkan isyarat yang jelas dan bersatu kepada medan kuantum. Anda sedang memberitahu alam semesta bukan melalui kata-kata tetapi melalui getaran badan anda bahawa anda kini memilih untuk wujud dalam keadaan keutuhan dan keselarasan. Mari kita mendalami lagi konsep koheren ini kerana ia adalah kunci kepada segalanya keadaan tidak koheren adalah keadaan biasa bagi kebanyakan manusia fikiran kita berada di masa depan bimbang tentang apa yang mungkin berlaku U emosi kita terperangkap di masa lalu mengulangi kekecewaan dan kesakitan lama badan kita berada di masa kini cuba menampung semua tekanan ini ini mencipta tiga isyarat yang berbeza dan bercanggah yang dipancarkan serentak. Fikiran berkata, saya mahu kejayaan, emosi berkata, saya takut gagal dan badan berkata, saya letih. Medan kuantum menerima siaran yang huru-hara ini dan tidak dapat memberi maklum, balas yang jelas. Hasilnya adalah realiti yang juga terasa huru-hara dan tidak menentu. Sebaliknya, apabila anda mencapai koheren fikiran, emosi dan badan anda bersatu. Fikiran anda fokus pada masa kini. Emosi anda dipenuhi dengan perasaan yang tinggi seperti kesyukuran, kasih sayang dan kegembiraan. Badan anda merasa tenang dan bertenaga. Anda menjadi seperti laser yang fokus, memancarkan satu isyarat yang tunggal dan berkuasa. Inilah getaran penciptaan Salah satu perangkap terbesar yang menghalang kita daripada mencapai dan mengekalkan koheren adalah perangkap menunggu. Kita melakukan latihan kita, kita cuba merasa baik. Dan kemudian kita membuka mata dan melihat sekeliling, mencari bukti bahawa uh, ia sudah berhasil. Kita menunggu wang masuk ke akaun bank, kita menunggu panggilan telefon penting itu, kita menunggu orang itu berubah perbuatan menunggu itu sendiri adalah satu frekuensi apabila anda menunggu anda sedang menyiarkan kepada alam semesta message yang sangat jelas ia belum tiba lagi dan alam semesta dalam kebijaksanaannya yang sempurna akan memantulkan kembali kepada anda dengan memberikan anda lebih banyak pengalaman menunggu kitaran ini tidak akan berakhir sehinggalah anda membuat keputusan untuk berhenti menunggu kuncinya adalah untuk jatuh cinta dengan keadaan dalaman yang anda cipta lebih daripada anda terikat dengan hasil luaran anda perlu merasa begitu utuh begitu bersyukur begitu hidup dalam keadaan koheren anda sehinggakan sama ada manifestasi itu muncul esok atau tahun depan ia tidak lagi penting kerana ganjaran sebenar adalah perasaan yang anda rasai sekarang Apabila anda mencapai tahap ini, apabila anda tidak lagi memerlukan bukti luaran untuk merasa utuh, itulah saatnya keajaiban mula berlaku. Realiti luaran tidak mempunyai pilihan lain selain berubah untuk sepadan dengan keadaan dalaman anda yang baru. Anda tidak lagi mengejar realiti, realiti yang mula mengejar anda. Jadi, bagaimana kita mengintegrasikan amalan ini ke dalam kehidupan seharian? Matlamatnya bukan untuk melakukan ritual penafasan ini sekali-sekala apabila anda teringat. Matlamatnya adalah untuk menjadikan koheren sebagai keadaan kewujudan anda yang utama. Ia perlu menjadi rumah anda, tempat anda kembali berulang kali sepanjang hari. Ini memerlukan komitmen dan kesedaran. Setiap kali anda mendapati diri anda merasa cemas, tertekan atau kembali kepada pemikiran lama jangan menghukum diri sendiri sebaliknya lihat ia sebagai satu peringatan satu penggera yang memberitahu anda bahawa anda telah terkeluar daripada keadaan koheren berhenti sejenak letakkan tangan anda di hati ambil beberapa nafas dalam tarik nafas saya hidup hembus nafas dalam koheren cukup hanya beberapa saat untuk menentukur semula sistem anda. Jadikan ini satu amalan. Lakukan semasa anda tersekat dalam kesesakan lalu lintas. Lakukan sebelum anda memulakan mesyuarat penting. Lakukan apabila anak anda membuat anda marah. Setiap detik adalah peluang untuk memilih semula frekuensi anda. Anda perlu memilih untuk merasa baik terlebih dahulu, tanpa menunggu dunia luar memberi anda alasan. Ini adalah anjakan terbesar. Kita telah dilatih untuk bertindak balas terhadap dunia. Jika sesuatu yang baik berlaku, kita merasa gembira. Jika sesuatu yang buruk berlaku, kita merasa sedih. Kita membiarkan keadaan luaran menentukan keadaan dalaman kita. Pencipta yang sedar melakukan sebaliknya. Mereka memilih keadaan dalaman mereka terlebih dahulu dengan sengaja dan kemudian mereka memerhatikan bagaimana dunia luaran mula menyusun semula dirinya untuk sepadan dengan pilihan dalaman itu. Jadi saya ingin bertanya kepada anda sekarang. Adakah anda bersedia untuk membuat pilihan ini? Komen di bawah dengan ayat saya memilih koheren sebagai pengisytiharan komitmen um, anda kepada diri sendiri dan kepada alam semesta. Ini bukan sekadar komen. Ini adalah satu pengaktifan tenaga. Semasa anda memulakan perjalanan ini, anda pasti akan menghadapi cabaran. Keraguan akan muncul. Fikiran seperti, adakah ini benar-benar berkesan? Atau, mungkin saya hanya menipu diri sendiri akan datang menguji anda. Ini adalah perkara biasa. Ia adalah program lama minda separa sedar anda yang cuba menarik anda kembali ke zon selesanya. Ia seperti sistem imun ego anda cuba melindungi anda daripada perubahan yang tidak diketahui. Kunci untuk mengatasi keraguan bukanlah dengan melawannya. Melawan keraguan hanya akan memberikannya lebih banyak tenaga. Sebaliknya, anda perlu mengakuinya tanpa terikat dengannya. Apabila keraguan muncul, perhatikannya seolah-olah ia adalah awan yang berlalu di langit. Ucapkan terima kasih kepadanya kerana cuba melindungi anda. Dan kemudian dengan lembut kembalikan fokus anda kepada keadaan koheren. Kembali kepada pernafasan anda. Kembali kepada perasaan di hati anda. Ingat, anda tidak cuba untuk menghapuskan semua pemikiran negatif. Itu mustahil. Anda hanya cuba untuk tidak lagi memberikan tenaga dan kepercayaan anda kepadanya anda menukar saluran radio anda. Keraguan mungkin masih bermain di latar belakang tetapi anda memilih untuk menala kepada stesen kesyukuran dan keutuhan. Inilah di mana konsep epigenetik menjadi sangat relevan. Epigenetik adalah sains yang mengkaji bagaimana persekitaran dan pengalaman kita boleh mengubah cara gen kita diekspresikan emosi anda adalah satu bentuk persekitaran kimia dalam badan anda apabila anda secara konsisten hidup dalam keadaan tekanan dan ketakutan anda menghidupkan gen yang berkaitan dengan penyakit dan kelangsungan hidup tetapi apabila anda secara konsisten memupuk keadaan koheren dengan emosi seperti kasih sayang dan kegembiraan anda menghidupkan gen yang berkaitan dengan pertumbuhan pembaikan dan kesihatan. Anda secara literal pada tahap selular sedang memberikan arahan kepada badan anda untuk membina realiti fizikal yang baru. Setiap kali anda memilih koheren mengatasi keraguan, anda sedang mengukuhkan laluan saraf yang baru di otak anda. Anda sedang membina otot kewujudan yang baru. Pada mulanya ia mungkin terasa sukar, seperti mempelajari kemahiran baru, tetapi dengan amalan yang konsisten, ia akan menjadi keadaan semula jadi anda. Anda tidak lagi perlu mencuba untuk menjadi koheren, anda hanyalah koheren. Kita telah melalui satu perjalanan yang mendalam hari ini. Kita telah membongkar mitos manifestasi tradisional dan mendedahkan bahawa kunci sebenar bukanlah apa yang anda lakukan, tetapi siapa anda sedang menjadi. Kita telah belajar bahawa kegagalan anda sebenarnya adalah bukti kejayaan sistem ini. Sebuah cermin yang jujur memantulkan keadaan dalaman anda. Kita telah meneroka bagaimana prinsip dari fizik kuantum seperti kesan pemerhati menunjukkan bahawa kesedaran kitalah yang membentuk realiti dari lautan potensi yang tidak terhingga. Dan yang paling penting, kita telah menemukan bahan yang hilang kunci utama kepada penciptaan yang berkesan iaitu koheren keadaan harmoni antara jantung, otak dan badan yang memancarkan isyarat yang jelas dan berkuasa kepada alam semesta. Manifestasi bukanlah satu tindakan untuk mendapatkan sesuatu. Ia adalah kesan sampingan daripada keadaan kewujudan anda. Apabila anda hidup dalam koheren, apabila anda merasa utuh dan lengkap dari dalam kelimpahan, kesihatan dan kasih sayang tidak perlu dikejar. Ia akan mengalir kepada anda secara semula jadi kerana ia sepadan dengan frekuensi yang anda pancarkan. Anjakan paling besar yang anda boleh lakukan dalam hidup anda adalah berhenti menunggu dunia luar untuk berubah. Sebaliknya, jadilah perubahan yang ingin anda lihat. Gunakan ritual pernafasan yang kita pelajari hari ini. Tarik nafas, saya hidup. Hembus nafas dalam koheren. Jadikan ia sawah anda. Jadikan ia rumah anda. Pilih keadaan ini berulang kali sehinggalah ia menjadi identiti baru anda. Jangan percaya cakap saya. Cuba sendiri. Amalkan ini dengan bersungguh-sungguh selama 30 hari. Dan perhatikan bagaimana realiti anda mula berubah dengan cara yang ajaib. Anda mempunyai kuasa yang luar biasa di dalam diri anda. Kuasa untuk memilih frekuensi anda pada setiap saat. Berhenti menyerahkan kuasa itu kepada keadaan luaran. Tuntutlah kembali. Anda adalah pemerhati. Anda adalah pencipta. Pilih koheren sekarang dan saksikan bagaimana alam semesta menyusun semula dirinya di sekeliling anda. Jika video ini memberi inspirasi kepada anda, sila kongsikannya dengan seseorang yang memerlukannya dan langgan saluran ini untuk lebih banyak kandungan yang akan menyokong perjalanan anda dalam mengingati siapa diri anda yang sebenar. Terima kasih kerana bersama saya.